like a perfect night. Hai, saya Zila. Nak share tulang patah, tulang retak. Okey, Zila nak share sebab Zila sendiri pernah kena. Okey, kesnya Zila terjatuh bola bowling atas kaki kiri. So, retak patahlah. Jadi, apa yang Zila sendiri amalkan sebab Zila faham bila tulang, melibatkan tulang, kita memerlukan kalsium. Kita perlu repair balik sel tulang tu supaya tumbuh bercantum balik, kan? Jadi, apa yang Zila consume masa tu ialah Osteometric, Omega Guard dan Vivix. Ha, Vivix Zila tak nak tunggu. Sebab Zila tak nak tunggu kalau Osteometric dengan Omega ni slow sikit, kan? Tapi bila kita tambah dengan Omega, dengan Vivix, kita tambah ESP, proses tu lebih cepat. Jadi, empat produk untuk membantu tulang patah dan tulang retak ialah, Zila ulang sekali lagi, Osteometric iaitu pil kalsium. Yang kedua, Omega Guard untuk membantu keradangan dan otot kat situ. Yang ketiga, ESP iaitu protein-protein menghasilkan sel. Sel membantu untuk tulang tu bercantum balik. Dan Vivix to repair damage yang berlaku kat situ. So, itu yang produk yang membantu di Zila sendiri yang tulang pernah patah dan retak tu, kan? Jadi, sangat-sangat membantu. Dan Zila juga pernah tolong beberapa customer yang pernah accident, pernah tercabut bahu kat sini, patah, accident, kan? So, cabut. Dia makan empat produk tu, Alhamdulillah, memang berkesan. Memang pergi SP pun dah okey, dah boleh balik, dah boleh orang kata dah boleh buat botol balik. Sangat-sangat berkesan. Ni kebanyakan lelaki lah yang orang kata terlibat dengan tulang patah sebab accident, kan? Even kita orang pun baru COD dekat Osteo Indian tu pun baru tulang patah, so dia pun ambil produk tu. So, produk ni sangat membantu untuk tulang patah dan tulang retak. Orang kata tak payah lah, orang kata kita nak pergi jumpa bomoh, nak pergi repair tulang kita ni, tak, kan? So, nutrisi sangat-sangat penting untuk membantu tulang kita bercantum balik dan kita boleh pulih seperti sedikala, insyaAllah. So, hubungi Zila di 019-394-9873. Hubungi Zila sebab Zila akan konsul anda, sebab Zila sendiri ada pengalaman. So, itu je. Bye!